sebab kita tak bekerja. Dan macam mana nak jaga anak dan isteri nanti kalau tak ada duit? Kalau tak ada duit nak jaga anak isteri dan anak, tak ada duit, bukankah berdosa kalau tak boleh belajar untuk isteri dan anak? Tuan-tuan, syarat kahwin ada dua. Syarat kahwin ada dua. Yang pertamanya ialah mampu. Mampu dalam bahasa Arab ialah al-ba'ah. Apa makna al-ba'ah? Mampu daripada segi nafkah dan mampu daripada segi kemampuan melayani. Kalau dia ada duit tetapi dia tidak mampu layan isteri, maka dia tak boleh kahwin. Dia ada duit, gaji RM10,000, tapi tak boleh kahwin sebab tak mampu. Kenapa tak mampu? Dia macam kain seprak. Tahu kain seprak? Lapis meja malam ni tak ada. Kain seprak ni hak kejutan. Bilangkah jatuh balik. Itu nama dia bucu kain seprak. Boleh faham ni? Sabar, faham ni, pick up semua. Tadi cakap terang-terang, lucu pula. Nah, faham. Malu nak jawab pula Lihat sini, kain seprak ni tuan-tuan. Asal angkat jatuh, asal jatuh angkat. Yang macam ni, yang tak boleh kahwin walaupun duit juta. Walaupun badan ni kalah macam ni. Kalah balik tu. Tapi tak mampu diri. Tetapi kalau dia tidak ada wang, kemampuannya ini elok. Kita tengok mikrofon ni elok, kita tengok gaya-gaya. Mana faham tak? Yang mana faham tak? Tak faham, tak ada belakang, tak nampak mikrofon, tak boleh bayar mikrofon. Kalau yang mikrofonnya okey. Maknanya Ustaz, kalau kita nak kahwin, kita ada mikrofon tak? Nak cakap lagu mana? Banyak perempuan. Kalau orang nak cakap. Maknanya kalau dia mampu, walaupun duit tak ada, boleh kahwin. Sebab duit boleh datang kemudian. Macam Ustaz Rasulullah sebutkan tadi. Wa'ankihul ayama minkum, was-salihina min ibadikum, wa'imamikum. Iyakunu fukara yughniyahum Allah min fadlih. Kawinlah kamu mana-mana perempuan yang kamu suka. Mana-mana perempuan yang soleh yang kamu suka. Kalau kamu miskin, Allah akan kayakan kamu selepas kamu kahwin. Betul tuan. Cuba kita tengok dulu kita kahwin. Ada cerita. Masa mula-mula kahwin, ada rumah sewa. Sewa rumah, sekarang ada 30 rumah. Masa kita kahwin, naik motor Honda Cub. Sekarang kita kahwin, ada 4 kereta. Satu kereta sorang. Masya Allah, Tuhan bagi rezeki. Apa gaduh tuan-tuan? Saya cakap pada tuan-tuan, kahwinlah. Tuhan akan bagi rezeki. Jangan takut. Baik, balik pada soalan ustaz-ustaz tadi.